Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat ayam kamhyeong. Jom kita start. Okay, first ambil setengah ekor ayam, gaul dengan setengah sudu kunyit, garam dan juga satu sudu tepung beras. Gaul, and then kita pun goreng sampailah garing. Okay, next kita tumis 1.5 biji bawang Holland, 4 ulas bawang putih, 3 biji cili kering dengan 3 tangkai daun kari. Kacau. And then masukkan 2 sudu rempah kari. Yang ni kering pun tak apa, lepas tu kita masukkan lain. And then kau kikislah kuali tu sikit. And then masukkan 2 sudu sos tiram, 2 sudu sos cili dengan 2 sudu kicap manis. Lepas tu tambahkan garam sikit. And then kita gaul dengan ayam goreng tadi. And then final touch, masukkan cili merah. And then dah siap lah. Sorry lah, banyak sangat resipi ayam lately. Ini je yang aku senang cari kat pasar. Kan buat lauk pelik-pelik kan, tak ada barang pula. Yang ni je lah. Selamat mencuba.